boleh biar kalian tuh nggak ketinggalan video aku selanjutnya. Oke, dadah. Sayyidina Mu'adz bin Jabal berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang meninggal dunia dalam keadaan dia bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan bahwa sesungguhnya aku adalah utusan Allah dengan penuh yakin, maka pasti dia akan memasuki surga. Dalam riwayat yang lain, maka pasti Allah akan mengampunkannya. Hadis riwayat Bukhari. Keterangan diriwayatkan juga daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih bahwa baginda bersabda, dengarlah berita gembira dan beritahulah berita gembira ini kepada orang lain bahwa sesiapa sahaja yang mengucapkan la ilaha illallah dengan hati yang benar, maka dia pasti akan memasuki surga. Allah Subhanahu wa taala sangat-sangat menghargai keikhlasan. Amalan yang sedikit pun jika dilakukan dengan ikhlas akan memperoleh ganjaran pahala yang banyak. Apa-apa juga amalan yang dilakukan untuk menunjukkan dan untuk menyukakan manusia, maka bagi Allah sia-sia belaka, bahkan akan membawa bala kepada orang yang melakukan perbuatan itu. Sebenarnya sedikit saja amal pun sekiranya dilakukan dengan ikhlas akan membawa banyak faedah. Oleh itu, sesiapa sahaja yang mengucapkan kalimat syahadat dan dengan ikhlas, maka pasti dia akan mendapatkan keampunan dan tanpa sedikit pun keraguan pasti dia akan memasuki surga. Mungkin disebabkan oleh dosa-dosanya dia akan memasuki surga setelah diazab beberapa hari, tetapi keadaan ini tidak semestinya demikian. Mungkin dengan keikhlasan seseorang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, atau mungkin apa-apa juga khidmatnya yang disukai oleh Allah, maka Allah langsung mengampunkan seluruh dosanya. Sekiranya kita tidak sanggup bermati-matian untuk mentaati zat yang maha pemurah ini, maka kitalah yang amat malang sekali. Kesimpulannya, dalam hadis tersebut terdapat janji pengampunan yang hebat untuk orang-orang yang membaca kalimah thayyibah. Terdapat dua kemungkinan. Satu, mengikut peraturan umum, pengampunan akan diberi setelah penerima balasan terhadap dosa-dosa. Dan yang kedua, berdasarkan sifat Allah yang maha pemurah, maha pengasih, maha penyayang, dan maha baik terhadap hamba-hambanya, dia boleh memberi keampunan tanpa azab. Hazrat Yahya Aksam adalah seorang muhaddis. Apabila beliau meninggal dunia, seorang telah melihatnya dalam mimpi. Beliau bertanya, bagaimana keadaan Tuhan? Beliau menjawab, aku telah dihadapkan di hadapan Allah. Telah dikatakan kepadaku, wahai orang tua yang berdosa, tidakkah kamu telah melakukan sekian dosa dan sekian dosa? Dosa-dosa saya melalui dihitung. Kamu telah melakukan sekian-sekian perkara. Aku berkata, wahai Allah, telah sampai ke pengetahuanku satu hadis daripadamu Allah. Allah Subhanahu wa taala berkata, Allah Subhanahu wa taala, apakah hadis yang telah sampai ke pengetahuan kamu? Aku berkata, aku telah meriwayatkan daripada Abdul Razak, dan Abdul Razak berkata dia telah meriwayatkan daripada Ma'mar, dan Ma'mar berkata dia telah meriwayatkan Zuhri, dan Zuhri berkata dia telah meriwayatkan Arwah, berkata dia telah meriwayatkan daripada Aisyah, dan Aisyah berkata dia telah meriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah meriwayatkan daripada Jibril, dan Jibril telah berkata dia telah meriwayatkan daripada engkau telah berfirman, sesiapa saja yang tua dan aku ingin mengazabnya disebabkan oleh amalannya yang buruk, tapi aku malu dengan keadaan tuanya, lalu aku memaafkannya. Wahai Allah, engkau mengetahui bahwasanya aku adalah seorang yang sudah tua. Allah berfirman, benar kata Abdul Razak, benar kata Ma'mar, dan benar kata Zuhri, kata Arwah, dan benar kata Aisyah, benar kata Rasulku, dan benar kata Jibril, dan benar Hazrat Yahya berkata bahwa kemudian aku telah diperintahkan untuk masuk surga. InsyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad ya
some